Ibu bapa perlu lebih peka melaporkan sebarang kes jenayah seksual melibatkan anak mereka. Menurut Esko Pembangunan Wanita dan Kebajikan Masyarakat Kedah, Datuk Suraya Yaakob, daripada 9 kes dilaporkan, hanya satu kes dibawa ke mahkamah. Beliau juga mahu ibu bapa membuat siasatan terhadap apa yang dilaporkan anak mereka. Datuk Suraya berkata demikian sempena perasmian Simposium OSCC 2017 Jenayah Seksual Kanak-kanak Hentikan di Alostar. Tahun lepas, terdapat 53 kes penderaan seksual kanak-kanak direkodkan di Kedah. 30 kes adalah rogol, 16 cabul dan 7 kes liwat. Kesemua mangsa diperlakukan oleh individu yang hampir dengan mereka, termasuk bapa kandung, bapa tiri, adik-beradik, saudara mara dan pengasuh. Mangsa melibatkan seawal usia bayi sehingga 9 tahun.